Baik, semalam ataupun pada Selasa telah pun dimaklumkan mengenai hasil keputusan mesyuarat Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963 MKMA 63 yang mana pun telah pun bersetuju dengan cadangan pindaan membabitkan perkara 1-2 serta perkara 160-2 Perlembagaan Persekutuan yang akan mengembalikan status Sabah dan Sarawak sebagai rakan sekutu semenanjung. Dan perkara ini diumumkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Datuk Seri Maximus Ong Kili, yang mana beliau mengatakan keputusan itu dibuat dalam mesyuarat MKMA yang berlangsung hampir 3 jam yang dipengerusikan sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Dan untuk itu kita nak terus bersama dengan Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz, iaitu Prof adalah penyandang kursi Institut Raja-Raja Melayu UiTM. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prof, mungkin sebagai permulaan, mungkin Prof boleh sedikit beri sedikit penjelasan apabila kenyataan yang dikeluarkan pada Selasa mengenai pindaan membabitkan perkara 1-2 serta perkara 160-2 Perlembagaan Persekutuan, juga yang dinyatakan dalam kenyataan semalam pindaan itu akan mentakrifkan semula maksud persekutuan. Mungkin boleh diberi sedikit penjelasan mengenai perkara itu. Baik, seperti yang kita maklum bahawa negara kita ini adalah sebuah negara persekutuan yang namanya ialah dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, persekutuan itu dikenali sebagai Malaysia. Ya, setakat ini apa yang menjadi persoalan ialah apakah yang dimaksudkan persekutuan itu? Okey, kita rujuk kepada tafsiran perkataan The Federation atau persekutuan yang disebut di bawah perkara 160 dalam pasal 2 tu, iaitu satu peruntukan mengenai tafsiran peruntukan-peruntukan yang ada dalam perlembagaan ataupun istilah-istilah yang digunakan dalam perlembagaan. Federation itu, persekutuan itu ditafsirkan sebagai Federation established under Federation of Malaya Agreement. Sekarang ialah persekutuan itu bermaksud negara persekutuan yang telah ditubuhkan melalui Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Jadi ini adalah satu fokal perbincangan yang cadangan untuk pindaan itu supaya perkataan The Federation itu dimaksudkan sebagai The Federation of Malaysia yang ditubuhkan setelah berlakunya Perjanjian 1963. Dan satu lagi, kita kalau sebelum kita nama Malaysia ni, kita tahu bahawa nama negara ini ialah negara Tanah Melayu, ya, Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957 itu. Jadi sebab itulah tafsiran yang ada dalam perlembagaan ini disebut sebagai Persekutuan Tanah Melayu yang ditubuhkan pada tahun 1957. Jadi apa yang dicadangkan pada pemerhatian saya ialah untuk menjadikan persekutuan Malaysia itu ditafsirkan dalam perlembagaan, dan setakat ini kita tidak ada tafsiran menunjukkan bahawa The Federation itu adalah persekutuan Malaysia. Saya fikir ini adalah suatu cadangan untuk meraihkan Perjanjian 1963, penubuhan Malaysia itu sendirilah. Yang kalau tidak, kalau kita tengok dalam tu seperti yang saya bacakan tadi, bahawa negara ini adalah yang ditubuhkan pada tahun 1957. Mungkin ada sedikit sensitiviti lah pada setengah-setengah pihak di situ apabila Persekutuan Tanah Melayu itu, sekiranya lah Persekutuan Tanah Melayu itu tidak ditafsirkan pada lebih awal. Maknanya The Federation daripada tahun 1957 sampai tahun 1963 tu ia adalah Federation of Malaya ataupun Persekutuan Tanah Melayu. Dan bermula daripada 1963 ke atas sehingga kini ia adalah Persekutuan Malaysia. Jadi ada sikit sensitiviti mungkin untuk Persekutuan Tanah Melayu tu di situ. Pada pandangan saya lah, kalau pindaan itu kita juga harus mengambil kira yang 1957 hingga 1963 tu. Ini mungkinlah perbincangan-perbincangan seterusnya, mungkin para ahli dewan kemudian nanti sekiranya dan undang-undang pindaan itu dibawa ke parlimen, maka ini adalah satu perkara yang perlu dilihat dalam sensitiviti Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu. Jadi saya fikir saya juga setuju dengan tafsiran The Federation tu merujuk kepada Persekutuan
Malaysia yang meraihkan perjanjian 1963. Yang seterusnya, satu lagi cadangan pindaan ialah pindaan pada perkara 1 dalam pasal 2 Perlembagaan Persekutuan. Ini adalah sangat penting kerana ia adalah dari segi nama. Tadi kalau kita bercakap tentang The Federation tadi, persekutuan itu adalah dari segi nama negara kita sendiri dan asal-usul dia. Maknanya ada perjanjian-perjanjian yang menyebabkan nama itu berubah, ya. Yang seterusnya, dalam perkara 1 dalam pasal 2 ini, kita juga tahu bahawa sebelum ini asalnya peruntukan pada tahun 1963 itu kita ada serenggan A, B, C, ya. Maknanya negeri-negeri itu negeri-negeri Sabah, Sarawak dan pada masa itu ada juga Singapura, ya. Pada awalnya kita ada A, B, C, maknanya negeri-negeri sebelum pindaan pada tahun pada tahun 1976 tu, dia adalah A, the state of Melaya, negeri-negeri di semenanjung tanah Melayu lah. Yang keduanya negeri-negeri Borneo, iaitu Sabah dan Sarawak, dan ketiganya ialah negeri Singapura. Sebab istilah yang digunakan pada asalnya ialah artikel 1 dalam pasal 2, dia kata the state of federation shall be A, the states of Melaya, dan mengikut alfabet lah, Johor, Kedah, Kelantan sehinggalah Terengganu tu. Dan B, kita ada Borneo State. Dia gunakan istilah state juga, ya. Borneo State, namely Sabah dan Sarawak. Sabah dan Sarawak. Dan C, the state of Singapura. Tapi bila Singapura telah berpisah dari Malaysia tu, maknanya kita telah di, kita pada tahun 1965 tu telah dipindahlah, dibuang perenggan C tu. Dan kita telah tahu juga bahawa pindaan pada tahun 1976 itu telah memasukkan negeri-negeri Sabah dan Sarawak dalam satu perenggan, iaitu sama dengan negeri-negeri di Semenanjung. Dan saya percaya ini ada juga satu proses asimilasi, ya, untuk menggabungkan negeri-negeri Sabah dan Sarawak itu dalam dalam satu perenggan yang sama dengan negeri-negeri di Semenanjung Tanah Melayu. Dan itu adalah satu, pada pandangan saya, adalah satu proses asimilasi untuk menyatukan semua negeri yang membentuk persekutuan tersebut. Tapi kita sedar tentang sensitiviti kepada peruntukan asal pada perlembagaan bagi rakan-rakan di Sabah dan Sarawak yang mahukan satu perenggan yang berbeza. Dan kita tahu juga pernah berlaku satu cubaan untuk pindaan kepada perlembagaan, ya, untuk mengasingkan negeri-negeri Sabah dan Sarawak itu daripada negeri-negeri yang ada di semenanjung tanah Melayu. Jadi saya belum lagi lihatlah cadangan itu sama ada nak letakkan Sabah dalam satu perenggan B, contohnya lah, ya, A untuk negeri-negeri di semenanjung, B untuk Sabah atau C untuk Sarawak. Dan saya, kita akan lihatlah apa yang akan dibawa dalam pindaan tu. Jadi pada saya, pindaan untuk menyatukan semua negeri itu ada satu proses asimilasi. Tapi kita tahu juga kerana asal daripada MA63 itu, Malaysia Agreement 1963 itu, ia berbeza-beza. Maknanya diletakkan dalam perenggan yang berlainan. Jadi di sini menunjukkan kalaulah untuk kembali kepada peruntukan asal tu, pada saya ia adalah satu menghormati perjanjian 1963 itu, satu proses ataupun satu tindakan kerajaan yang positif untuk mengembalikan perjanjian asal dalam 1963 itu, kembalikan perlembagaan ini kepada peruntukan yang asal sebelum pindaan. Tapi dia sedikit ada dari kesan asimilasi itu bagaimanapun, kan. Maknanya adalah asimilasi itu. Sebab kalau kita lihat kepada peruntukan 161 capital E, ya, pindaan perlembagaan bagi tujuan, ada juga bagi tujuan untuk asimilasi antara negeri-negeri di semenanjung tanah Melayu dan juga negeri Sabah dan Sarawak. Prof, maaf mencela. Mungkin saya nak tanyakan soalan yang berikutnya. Daripada penjelasan Prof berkaitan dengan asas penubuhan Malaysia dan terkait dengan perjanjian Malaysia 1963, dan juga telah diberi sedikit penjelasan daripada sudut perlembagaan melihat kepada cadangan pindaan perkara 1-2 dan juga perkara 160-2, mungkin bagaimana boleh diberi sedikit penjelasan lagi apa yang disebutkan dalam kenyataan semalam, bukanlah untuk mengubah perjanjian Malaysia 1963 secara total ataupun secara keseluruhannya, cuma ada beberapa
beberapa cadangan untuk pindaan beberapa perkara. Mungkin Prof boleh sedikit mencerahkan mungkin kekeliruan berkaitan dengan apa makna dan juga pentingnya istilah rakan sekutu yang dituntut oleh Sabah dan Sarawak di bawah MA63 ini. Okey, kita tahu semasa pembentukan Malaysia 1963 itu pelbagai pindaan telah dibuat kepada perlembagaan yang memberikan kedudukan yang spesifiklah kepada Sabah dan Sarawak. Contohnya dari segi penggunaan bahasa kebangsaan, contoh dibenarkan negeri Sarawak menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai dalam urusan rasmi. Jadi pelbagai peruntukan lagi yang memberikan keistimewaan kepada negeri-negeri Sabah dan Sarawak itu mungkin menjadi satu alasan yang kukuh bagi menyatakan Sabah dan Sarawak itu sebagai satu wilayah, ya, bukan sama seumpama dengan negeri-negeri yang lain. Tapi istilah yang digunakan dalam perlembagaan sebelum itu juga adalah perkataan state, ya, the Borneo state, menggunakan istilah negeri-negeri. Cuma hak-hak bagi negeri-negeri Sabah dan Sarawak ini adalah berbeza dalam setengah keadaan, dalam setengah-setengah perkara daripada negeri-negeri di Semenanjung Tanah Melayu. Pada saya, untuk negeri Sabah dan Sarawak dan menghormati, bukan untuk mengubah, tapi untuk menghormati perjanjian 1963 itu, maknanya dia mesti ada penguatkuasaan kepada perjanjian 1963 itu sebagaimana dimasukkan dalam peruntukan perlembagaan. Sebab itu contohnya, ya, bagi negeri-negeri Sabah dan Sarawak, mereka mempunyai senarai-senarai negeri yang berbeza. Senarai negeri dalam jadual ke-9 itu, contoh senarai negeri untuk Sabah dan Sarawak ada senarai-senarai tambahan yang diberikan. Begitu juga dengan senarai bersama yang lebih kepada keistimewaan bagi negeri Sabah dan Sarawak. Begitu juga dalam perkara 9 berkaitan dengan kebebasan bergerak, ada juga keistimewaan yang diberikan dan dibaca dengan akta immigration contohnya. Jadi di sini, dalam penjelasan yang ringkas ini, yang memberi justifikasi kepada Sabah dan Sarawak dianggap sebagai suatu wilayah itu antara lain ialah privileges atau kelebihan-kelebihan atau perbezaan-perbezaan yang ada yang diberikan oleh perlembagaan kepada negeri Sabah dan Sarawak. Jadi di sinilah mungkin istilah itulah, tapi saya istilah itu sama ada sebuah wilayah atau sebuah negeri. Tapi kalau kita rujuk kepada penggunaan istilah yang digunakan dalam perlembagaan pada asalnya 1963 itu digunakan istilah the Borneo state. Ya, inilah yang jadi macam perbahasanlah. Tapi pada saya yang pentingnya ialah konten perjanjian 1963 itu dihormati dalam perlembagaan dan juga dalam undang-undang lain yang berkaitan seperti Akta Immigration. Okey, baik, terima kasih Profesor Dato Dr. Syamrahayu Abdul Aziz. Prof Dato adalah penyandang kursi Institusi Raja-Raja Melayu daripada UiTM, khususnya berkongsi pandangan daripada sudut perlembagaan. Kita melihat kepada apa yang telah pun dimaklumkan semalam berkaitan dengan Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963 yang mana telah pun bersetuju dengan cadangan pindaan bagi perkara 1-2 serta perkara 160-2 Perlembagaan Persekutuan yang mana mengembalikan status Sabah dan juga Sarawak sebagai rakan sekutu Semenanjung.